Assalamualaikum. Malam ni kita rilis satu kereta lagi, Exora 4G93 single cam turbo. Single cam turbo 1.8 berapa tu? Turbo, ada turbo charge. Turbo tu menyokok, pemalu sikit. Okey, automatic transmission. Owner dia, owner tak sabar dia nak pergi jalan bercuti. Okey, yang ni auto. Auto. Mana? Tam Turbo Motorsport malam ni. Bang, hari ni berapa bulan bang? Berapa bulan? 23. 23 bulan. Bulan 10 2019. Bukan cerita lama, cerita hari ni fresh. Okey, so apa kita dalam eh? Okey. Pertama sekali. Yang ni eh. Saya pelankan radio. Meter dia semua. Kita on lampu. Yalah, meter dia semua. Yalah. Saya tutup pintu eh. Nampak? Padam kereta. Okey, padam cun. Okey, minyak dia kena isi lah. Minyak tak ada minyak. Okey, kita tengok lagi. Nampak dengan lampu ni. Okey. Yang ni, auto eh. So, kita masuk ke reverse. Wow, reverse nyala bosku. Okay, reverse. Signal. Left. Right. Okay. Alhamdulillah. Double light. Ni sound volume. Okay. Seat button. Okay. Lagi apa lagi? Itulah dia. Auto full. Auto locking. Auto locking eh. Okay. Sekarang ni kita nak buat aircon sejuk. Alhamdulillah. Turn off aircon. Kita off lampu. Keluar. Keluar steering lah. Okay. Okay. Rip, tolong tukar bonet. Okay, bonet tutup. Kita nak test sekejap eh. Malam-malam ni. Tutup. Kapan? Lock. Unlock. Itu panic button. Banyak kali buat tu tetap panic. Nampak tak ni? Tak nampak. Okay.